Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Muhammad Faiz bin Muhammad Marbat Bersama ahli kumpulan saya Muhammad Amar bin Muhammad Marbat Akan membentangkan berkenaan dengan poligami Syarat-syarat untuk berpoligami Serta prosedur yang perlu dilalui untuk berpoligami Perkahwinan merupakan cara untuk manusia Memenuhi naluri dan keinginan semula jadi mereka Untuk memiliki pasangan hidup Malah, terdapat sebilangan manusia yang melangsungkan perkahwinan dengan lebih daripada seorang wanita pada satu-satu masa dan perbuatan ini disebut sebagai poligami Poligami boleh diertikan sebagai perkahwinan yang melibatkan lebih daripada seorang isteri Hukum untuk melaksanakan poligami ini adalah harus disisi syarak akan tetapi perlu mengikut keadaan dan syarat-syarat yang tertentu. Seterusnya, kita akan masuk berkenaan dengan dalil pengharusan poligami. Dalam surah An-Nisa ayat yang ketiga, Allah berfirman, "A'udzu billahi minasyaitanir rajim." وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى فَانكِحُوا مَا طَابَ لَكُمْ مِنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ ذَلِكَ أَدْنَى أَلَّا تَعُولُوا صدق الله العظيم Artinya, dan jika kamu takut tidak berlaku adil terhadap perempuan-perempuan yatim Apabila kamu berkahwin dengan mereka Maka berkahwinlah dengan sesiapa yang kamu berkenan dari perempuan-perempuan lain Dua, tiga atau empat Kemudian jika kamu bimbang tidak akan berlaku adil di antara isteri-isteri kamu Maka berkahwinlah dengan seorang sahaja Atau pakailah hamba-hamba perempuan yang kamu miliki yang demikian itu adalah lebih dekat untuk mencegah supaya kamu tidak melakukan kezaliman. Antara syarat-syaratnya ialah yang pertama, berkemampuan menanggung nafkah isteri. Nafkah nafkah termasuklah nafkah zahir dan batin. Nafkah zahir contohnya seperti makanan, pakaian dan tempat tinggal. Manakala nafkah batin pula berupa layanan intim, perhatian dan kasih sayang. Yang kedua, berlaku adil terhadap isteri-isteri. Suami yang berpoligami perlu bijak untuk menguruskan nafkah-nafkah yang telah dibincangkan tadi. Suami tidak boleh sama sekali melebihkan nafkah kepada isteri yang tertentu sahaja tanpa mengambil kira nafkah isteri yang lain. Yang ketiga, adil dalam menyediakan tempat tinggal. Suami bertanggungjawab dalam menyediakan tempat tinggal yang khusus pada setiap isteri yang bersesuaian dengan kemampuan suami. Yang keempat, adil dalam giliran bermalam. Hubungan intim merupakan hak bagi setiap isteri dan suami perlu membuat giliran bermalam yang sama lamanya dengan isteri-isterinya. Untuk melaksanakan poligami ini, terdapat beberapa prosedur yang perlu dilalui bagi memastikan perkahwinan yang dijalankan sah menurut undang-undang. Presiden yang pertama, permohonan suami hendaklah dikemukakan kepada mahkamah mengikut syarat yang ditetapkan dan disertai dengan surat akuan. Surat akuan tersebut mestilah mengenai perkara-perkara seperti berikut. Yang pertama, alasan mengapa poligami ini patut dan perlu. Yang kedua, keadaan kewangan dan pendapatan suami yang berkemampuan untuk menampung selebih daripada satu isteri. Yang ketiga putiran-putiran komitmen, kewajipan dan tanggungan keuangan yang patut ditentukan dan disediakan suami kepada isteri-isterinya Yang keempat bilangan tanggungan termasuk orang yang ditanggungnya berikutan dengan perkahwinan baru yang dicadangkan Yang kelima menyatakan izin atau pandangan isteri yang telah diperolehi mengenai perkara ini Prosedur yang kedua, mahkamah akan memberikan kebenaran untuk berpoligami seandainya mahkamah berpuas hati dengan permohonan yang dihantar oleh suami sekiranya menepati ciri-ciri yang berikut. Ciri-ciri yang pertama ialah perkahwinan ini adalah patut dan perlu berikutan keadaan isteri yang mandul keuzuran jasmani tidak layak dari segi jasmani untuk bersetubuh, sengaja ingkar dalam mematuhi pemulihan hak bersetubuh ataupun gila. Yang kedua, pemohon mempunyai kemampuan mengikut kehendak syarak untuk menanggung semua isteri dan tanggungannya. Yang ketiga, pemohon mampu memberi layanan sama rata kepada semua isteri mengikut kehendak syarak. Yang keempat, perkahwinan yang dicadangkan tidak memberi mudarat syar'i kepada isteri. Seterusnya kita akan masuk kepada kajian kes poligami. Di Malaysia terdapat beberapa orang yang dikenalpasti yang menjalankan poligami. Yang pertama ialah Ustaz Azhar Idrus. Nama sebenar beliau ialah Zamrul bin Idrus. Beliau dikenali ramai dengan penampilannya sebagai seorang penceramah yang hebat dalam ilmu agama. Beliau mengamalkan poligami dengan beristrikan dua orang isteri. Isteri pertama bernama Rogaya Sulong dan isteri yang kedua bernama Khairul Izian Muhammad Amirin. Yang kedua ialah Saleh Yaakob. Nama sebenar beliau ialah Muhammad Saleh bin Yaakob. Beliau merupakan artis sanah air yang banyak membintangi drama dan filem di Malaysia. Dan kini, beliau menceburkan diri dalam bidang penyiaran radio. Beliau menjalinkan hubungan kekeluargaan dengan empat orang isteri. Isteri-isterinya ialah Nur Liza Mamat, Noraha Ahmad yang kini sudah bercerai, Farah Wahida Sulaiman dan Samia Sheikh Ali Al Ami. Yang ketiga ialah Datuk Seri Haji Muhammad Sanusi bin Matno. Beliau merupakan seorang ahli politik Malaysia yang sedang berkhidmat sebagai Menteri Besar Kedah serta sebagai ahli Dewan Undangan Negeri Adun untuk Jeneri. Beliau menjalinkan hubungan dengan dua orang isteri iaitu yang amat berbahagia Datin Sri Haja Jusma Lailani Yusof dan Cik Intan Subri. Yang keempat ialah Ashraf Muslim. Beliau merupakan seorang pelakon. Beliau kini telah membuka klinik pengamal perubatan tradisional pusat perubatan Darussifa di Kampung Sungai Pusu Gombak, Selangor. Beliau kini berkahwin dengan dua orang isteri iaitu Nur Dayana Lokman dan Wan Sakinah Wan Saburi. Kes poligami di Malaysia sering menimbulkan masalah di kalangan rakyat Malaysia. Oleh itu, terdapat beberapa cadangan penambahbaikan yang boleh dilaksanakan agar poligami ini diterima baik oleh masyarakat. Yang pertama, memperketatkan syarat kebenaran poligami. Pihak mahkamah perlu memperketatkan syarat dengan menyemak secara terperinci berkenaan dengan kemampuan keuangan suami. Hal ini bagi mengelakkan suami daripada cuai dalam memberikan nafkah kepada isteri-isterinya serta bagi mengurangkan beban suami dalam memberi nafkah. Yang kedua, penglibatan isteri. Sebagai suami yang tidak mengambil kira pandangan dan izin isteri akan menyebabkan perbalahan di antara mereka oleh itu suami perlu memberi ruang dan peluang kepada isteri untuk memberi pandangan mereka dan membuat perbincangan tentang poligami ini dalam keadaan yang aman yang ketiga pendidikan poligami suami dan isteri sepatutnya menambahkan ilmu kekeluargaan termasuklah berkaitan poligami dari semasa ke semasa yang keempat penguatkuasaan undang-undang Pihak mahkamah syariah perlu mengambil tindakan yang tegas berkaitan dengan suami yang berperigami dengan menggunakan pendekatan kahwin lari Walaupun perkahwinan ini dilangsungkan sah mengikut syarah namun ia akan menyebabkan isu-isu berkaitan dengan undang-undang dan akhirnya menyusahkan kedua-dua pihak suami dan isteri Seterusnya kita masuk kepada penutup Poligami merupakan satu perbuatan yang mempunyai banyak isu-isu berat pada pandangan masyarakat Malaysia terutama sekali kepada kaum hawa Oleh itu, bagi memastikan sistem ini tidak dicemari dengan tohmahan dan hinaan kita seharusnya mendalami dahulu ilmu berkenaan dengan kekeluargaan dan mengenal pasti kebaikan yang boleh diperolehi dalam berpoligami agar tidak menjadi sebarang perbalahan atau pergaduhan andai poligami ini berlaku dalam rumah tangga